ulajim senok kena mai. Ani mula juga rapang asuk dinya bo, ko asu asu ini kena rek, ko juga aguin ben. Rek dinya aku mek, iya rek, ko juga aguin. Acet cik. An bajar kan senok orang am gak aguin ben. An gua atau aku gede anak ingin pergi biu bau. Kunci lah. Ulah kan cuma kita tuh sahaja beriin kita. Nah, sebagian tidak cuma tentang syarat lah. Ina, yuk kita pikirnya ini, apa yang tidak bisa tuh? Kaki aja cuma bung, cuma, kan cuma, jilat sih. Iya. Gulgulnya bung, kan kan yang jilat itu. Aja tuh jilatnya, aja tuh. Cuma. पहले बहुत जल्दी आ जाता था, पहले मतलब जल्दी आ जाता था, आज पता है लेट हो गया, वो कभी कभी लेट होता है। Kadim. Apa nama dia? Jana Mai. Jana Mai. Dari mana dia nak? Kadim. Tik ulu le tingkat jin. Ya betul. Apa? Aduh. Ese mau kaise hoga fir? Roji, ham log wait karte hain. Hoga. Wait karna hoga. Kal ek bar dekhte fir. Kal dekhte. Theek hai, nikalte hain. Gari lap buruk itu. Iya, ujung pintar anda kita gari. Iya, phone lida, aja ujung benar mana yang doai ke gari. Ujung pintar lagi ni lah. Oh, kolel kau meh, ujung rada kau nipah. Acha ti. Meram, orang kade, oh ujung. Iya, meram kau kau bila. Thank you.
orang tuh bener. Iya. Siapa ya Pak Dokter Jono? Kak, ambil Pak Jono. Anjing. Iya. Bisa turun anjing sih. Ada barang yang ada, tanda barang kecil karena terus bayar nggak nih kok. Aja, kau sirkulnya terang. Kaya ujung aku cari nih rata nih minum urik, kata aku di kamera aku ingin membor kata. Ini dalam boro ya mai? Cina emang kain boro ya? Kaku nih langat terang. Kaya ujung aku nih rata nih minum kau jadi nonton. Iya. Aja mana tuh? Tengah aku tunggu puja putih. Iya, dah mati. Amar singjang. Ini mana boro ya rujukan balas kawan? Iya, jam itu ni tak kujo yang tu kecuali membara kata tu nih namanya. Nanti amdom jaga cakar itu nih. Jam itu nih tak kujo yang tu ko rubah kini tu kain di dinda buri ringga kanuma. Jam dinda buri lah, lemin lagi. Kujo ya? Saya tu mesti nanti kita nih. Buat apa perih tu kau minta tak kujo jaga tu nih cik? Ikan pun barang sari tu nanti, apa nak kata tu tanpa? Sepeda jaga tiada nanti ada. Wah perjalanan payah juga macam tu. Kaki nanti ada ekonomi sepeda jaga tu nak. Hah? Ani meto marang puja kacih. Aurin. Aur wah selama marang am meto. Indahnya am abis kerja nanti dia. Oh kok kajir tu cina? Kok sih temadi kau main tena? Hah? Anjo kau yang suku ini log nanti ni aku. Di kuja ho. Anjo kanya. Anjo amen suku itu amrin am tar nanti. Oh itu Dardana. Hah. Ada karola tepuk sini Bunda. Ada karola tepuk. Ya, kemarin karola sudah datang lagi. Mana alat yang tepuk saja. Mohon karola yang terus karena kebahasan tanah. कर रहे हो उनको काट के डाल देगा आदिवासी लोग बहुत खराब होता है एक बार कहीं आप बोल दिया तो कहीं आ किसी को नहीं सुनता है इनका कमेंट है या आइन तो आपको आकर्षित करता है ना इमान आमें सुपुर्द मतलब आइन आम लोग के नाम देंगे आइन मान तान्या दादा तकिंग कुरकुरों तकिंग कुरकुरों चिमिंग दिन किंग कुरकुरों ऐंते Ini nama nanya mana ada yang dada kita minat, mesti nanti minta nyantai. Gunting dada ting gunting ka? Aindam. Teman je kat terus dah. Imin dan terus tu parah jiwa. Amiti yang mau demku ingki ayam miti re, rumi yang ada ya entar re, man je kat miti kita. Inapa telang ni re nengah, bantre akar ke tu pokit terung dalam, jangan. Ujung tu lo esal tu sal badlang ujue. Ado kiatin tekan bagainya tu. Ado baga kinter tuan tu pun disung renci punya. Si namen si kita jatir ni rian tu dale ho jatir tu isu pura aku kaji di kubanggali pulau taikin nani kainka mente isu pura aku citunya piranya uparin tainya. Jaman tembaga kinter tu uparin jibornya. Agar kembali kena jatuh. Nuh rumian ada ya ngebat karena jangan mentena. Kemana ke kam he? दो महीना में तागड़ा पेमेंट मिल जाएगा हिसाब करके अभी तो यहाँ पे खर्चे ही मिलता है घर जाने से एक ही बार पैसा मिलता है तो उसमें पैसा मिलेगा उसके बाद हमें साथ में चलेंगे किसी को हम बोलेंगे नहीं हम कंपनी को बोलेंगे हमें गाँव जा रहे हैं और उसमें तुमको लेके चले जाएंगे तो किया तुम किया इतना जा मैंने इंदुर को रंबागे था इंद्र दो छोड़ेंगे ना हम लोग मंदिर में शादी करेंगे ना मंदिर में शादी होता है ना उसको एक बार अपनाता है उम्र में सारी अलग जिंदा है जिसको अपना दिया कोई भी जात का नहीं जिसको अपना दिया वो अपना ही जब तक जान नहीं जाएगा तब तक तो जान नहीं विश्वास करो अरे हम पे नहीं विश्वास तो चलो तुम अपने सिंहोंगा पे विश्वास करो मेरा भगवान पे विश्वास करो इंसान तो बहुत बदलते हैं लेकिन हम नहीं बदले मानेगा क्यों नहीं मानेगा तुम तो जानती हो शादी हर आदमी अपने ही जात में करता है लेकिन लव मेरे शादी होने के बाद हर घर वाला तो नफरत करता ही है कि घर वाला का भी एक सपना होता है कि
बच्चा को ऐसे शादी करेंगे वैसे शादी करेंगे लेकिन सपना तो तोड़ के हम लोग शादी करेंगे तो घर वाला तो गुस्सा हो गए लेकिन कितना दिन गुस्सा हो और कितना एक ना एक दिन तो अपनाएगा ही दो दिन चार दिन अपनाएगा जरूर अपनाएगा क्यों नहीं अपनाएगा और ऐसे भी मेरा घर वाला कोई खराब नहीं घर वाला मेरा ऊपर बहुत गुस्सा करता है वो बोलता है कि तुमको जो पसंद है उसको लेकर और ऐसे भी तुम खराब जरूर दिखती हो इतना स्मार्ट पूरा हीरोइन जैसा दिखती हूँ देखेगा पागल हो जाएगा मेरा गाँव वाला तो बोलेगा वाह क्या लाया है जो इसका सपना था पहले ही से हमेशा करेगा बोल के साथ इन्फॉर्म इधर तीन तमाम करेंगे तुम यार रे हाँ तुम ये विश्वास करते हो क्या हम भेज देंगे तुमको अंदो कच्ची ये कोई ता जाती हो कोई दिखते इंकार को आखिरी को होता है गलत तू सोच रखती हो तुम जब हमसे प्यार करती हो विश्वास रखो हम ऐसा नहीं करेंगे जमीन तो
हाँ उसका गांव में आए तो क्या वो हमको मार देगा? नो इम्पॉसिबल, तुम जाओ इस पे विश्वास करो, देखने में हम ऐसा लगते हैं अंदर से। Tak sama kan bilang ini baik di mata, mungkin nak saya di mata ini dia orang kau jaga tak kira. Jangan ada itu, mana sih? Karena mana ini apa mana ini tu orang timbuli orang nak mana apa? Mana orang jaga ramai orang mana? Hah? Mana orang jaga ramai orang mana? Siapa jaga? Jaga ramai orang mana? Hah? Kan jaga ramai. Siapa rasa jaga? Rasa tu punya terasa jaga. Tu bukan rasa orang rasa kan? Hah? Padahal nama mula tu kan? Entah itu pun dah mana tu? Iya iya iya. Entah macam mana? Saya jadi keluar. Iya, entah nak main itu mana lagi tu? Iya iya. Pulau jaga tadi kena. Hah? Pulau. Nah, apa sih dalam undi? Jaga jita cokelat mungkin kaji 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 tu kerawa. Undi kau ini hanya urut mana? Jangan tu jaga kaji putar tu kampat nama ini terkita. Hanya kau tu dah iya, cina dah iya kau jadi nama ini ente. Jaga kaji tu tekim kaji itu nih. Yang kalau jaga artana, aje ganti kau tu kau berpetai untuk jaga artana cie, jauh ke kini jaga artana. Ia perang over naya na, ah? Ia perang over naya na. Aku kau itu nak kaji dengan tu dah home dengan tu. Terlalu kah dah wa? Alang lama bodi, alang lama nuin bodi, lama bunyit lama naya kan. Dada menteri mantan ni, ama undi menteri mantan ni. War war jaga ramen tu, japa jita pakai kaji itu, alang alang bisrin kaji itu. Ina tu anjay sumjau, thana sumjau tu. Indo mai tu nikan party party tu na? Iya, ah? Lela dia kuling ia perang kena. Dikusla amari. अंके हम तो जाओ तुम कौन है बोलने वाला क्या कर लेगा हम तो इतने इन द एक चपराल का काम हम किया चपराल ही तो नहीं माही तलार हो जुए इन दो तो नहीं तो चिल के समझाओ इन्हें ना निमिन मरंग कॉलेज को कुल किए बानी तो और पढ़ाओ का समझाओ का में ते इतना निकन पाइटी पाइटी इतने तो माय के तलार के ये तो सुन Indo cik sumjau itu tiki ni, mai do nak deh. So muskil gem kaji kita dima kum kara pergi agak ni. Yang ada cakap kan kaji itu bismas semanja kaji. Bismas tu, bismas tu, tu nak kah men kaji itu kah na do do. So muskil perasaan itu magu kiri ni. Na ita jati jagar tu na mener tu bayi na jai roh kolel bur do. Cikine umi ubah wa, cikine ubah wa. Nen met kita lelter kita tinju kan nen met te. Cakap kan kaji. Indo ni do cik ya bu sumjai. Kalau lo kah lelu wa, ita jati kalau jagar ni kalau kah lelu wa. Abu jati kau ke kah jaga jagar musik ni do. Ente nen kunduli tu ikan payit ko payit tu nen. Ente barai hoko tu kukur kuru. Bama samar tu nangka kukur kuru awli. Aj kaji di kira cerikan galdi payit alam ya am barai hoko umi cikut nama ente. Semus kira, semus kira kaji. Ikan tu anjo nulat tak mosor ganya ni do. Ente kalau samar tu barau tu lang terubu alang barai ho. Iya iya iya. Ente aku jaga tak. Tak ingat boleh lah kaji ni cikirnya. काम को करने का लगा तो अलग मरे बराबर एक टुमेंट बीसी को कभी समझाओ तो इतने में तो लगा या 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 इन तो ना चिल किया ना तो पता ही नहीं पूजे मायो ताई की ना हाँ पूजे मायो ताई की ना पूजे उठाई ना या समा आंखे लल के दिन ककड़े करने रहने आयस दोस्त मेरा सुपर दिन चपड़ाई में तो समा कुंटा के दिन ककड़े करने रहना ना कुरकुरे में जान अब तक चने जानो माय तो लीलम करी ताम रो ताम ना ओके जिंदी आ जा प्रदाई के इनका काजिर ना इंतन तो ना आ कुन्या पर ना है ना अच्छा तो दिए इनको लंग मुबा ले तो बुड़ी रलंग जगह रही है सारे दादा चक्का तुका हेलो क्या कर रहे हैं? हम तो बगान तरफ हैं। या ओके बंग सरे हम दो चिल के बिना हाँ
boleh nggak boleh? I love you. Nah, ambil suka jime? Acha? Jalan kian. कोई नहीं है यहाँ पे हाँ सच में बोल रहे हैं ना कोई नहीं है पाइते तो ना मेरा भैया नहीं है घर पे कोई नहीं है अरे मेरा दीदी का बेटी हाँ हम तो डर गए थे वाह का उदुबिया चिना उदुबिया अंते आई तो मिते तो ना अन्या जुड़ी को लंच जगर तो ना कुले जुड़ी को लो अंते अच्छा ठीक इनके कलंग जगर नहीं ची आलों जगर Eh, Ma! Ma! Wah, gue baik itu lagi kena ikum kakak lah bahaya ini. Ya, monor ke monor lah itu. Monor lo kan, anak itu ben iu cik. Nah, salah ikan tak ikina. Wah, itu apa? Hatu saya ikan honor tanah ini. Hatu saya itu kan honor tanah. Are ma ni pa ketir pa ni pa maye kaji cha ina tila tanah imo tanah ni babu men len ringali ya men kaji tanda ni minai gokone tanah men yo endo okoe in sama kore do alam kaji e umi Sare ke mana yang dia lidi ya? Level na tu dia perang kerana ni mungkin kerana ina kita dah kaji jaga itu nih. Kita jadi kurang kaji. Kaji, alam pun kaji. Ayah tu tu meneli ya. En ayah tu tu alam pun kaji mas kali ya. Tar tu okur yo cina aku meni ya nel bali ya bu. En tu na kaji. Sumja ya bu main ke? Iya iya iya. Sumja tu bu sumja ima. Kak sumja om tiak nampak tak entem ada nih kata orang. Kenapa tami kaji entem tena? Iya. Kaji ya bu babu alam bu. Iya, abu ni min hoja ti kami naik ten hoja ti to kaya ten biar ini nangan tayi kena kacih. Ina kita busom jauh ni ye. Iya. Kita bu tamir kita bu kori abu tu hatu sayo bu cina aku minta bu. Iya, ni min all perahu ciki iten. Ina kita busom jauh ye bu ni min mina bu aku tu am mina mina an mina ini babu mina ini kaji tinggal nangai. Alam mirang ini. Anke sama ini orang kerinya sama mukoy tu ni kaji tu ni mente nak dan jaga itu ni kaji. Aja ina busom jauh ye. Ini kaji pun sunjau. Aja teh ke mana entah pun sunjau ye. Iya, nanda entah main tu konfa sana na. Banda fa, sih nak kena main tu luar ya, impai ti cik main ke nyutung ba ye ina. Kamu ni betul? Hah? Aduh bari. Oh konfa apa tu? Bagan pa, mau bagan Jakarta. Mau Jakarta na? Iya. Di kulo ke tolong Jakarta na? Hah? Di kulo ke tolong Jakarta na? Dah itu. Itu. Kamu kian lagi main am tu? Aling kian ni ni anak kasen ka. Aling aku. Eh, alam gundi iye. Kan gundi kita nak sumja ye minta. Iya, sumja ye bu alam gundi. Min all para cita cita biar ini nggak jaga suku kecil. Iya, ini kita alam gundi ye bu, alam gundi ye sumja ye jaga. Nola. Sumja ye bu. Iya, sumja ye bu. Alam gundi ye naik. Ruko alam ruhi. Juk kian lagi benju. Ina lagi main muduk kita am tu. Nah, tu kakur tam tu iye main tu. Nah, itu kaji itu ujung beti itu ini kian itu lu kau itu tenggang tu. Ya nak, kamu udah beti ya kaji unang ina tu. Nah, jemen bau tu tamir tu bugi ada wajib teh hokur yo. Aku tu saya polis teh hokur Cina aku kaji buru tu. Kak
kaji itu ya kaji emang. Tidak lagi emang yang untuk kita. Doa lagi bahkan pada jaga tani mining kaji itu nih dulang uang telah miti itu nih rokau cuy nih lo. Nak tu kuma untuk anda bubi tamil untuk anda mai kamu tiki kita. Kamu untuk ke rebubi ini emang. Lalu anjay mama kan ke kau dah injik lagi. Unde merio kita aku nanya apa teh anjay kaji di nunan. Impar mini imente. Kalau cik ya lo kaji ini untuk sikap. Untuk sika kita, ini kata anda alam kaji nak tu Marco kami itu tu alam tu cili ke tu ubah. Hah? Sari? Cakap. I love you. I love. Kau I love itu minta tanah, taruh putih. Kau I love itu minta tanah man, kunduri. Hah? Nih undem cikai na man. Cepat, dan kajian tu kamu sari Omar. Nah, leli itu ramci ayam kita ramci jagar ko. Ayam kita ni, I love you. Tatta ma I love you kaji. Ina lagi kolej dalam kulit ni kunduri. La, lu dan tanam. Kaji ni anjir anjman. Oko yang masuklah tanah. Oko yang kaji. Oko yang kaji ni tu samara indo kaji ente na. Allah tu juri kolej kolej juri kolej jagar tay kena ente. Kolej juri kaji. Galai dirangam lagawan tanah dok kaji internet kaji. Galai juri kono kaji galam lagawan kuat ni lo galam lagawan. Ina nato le tutan mia. Hah? Ingkan tami aja. Tikir gawan kaji internet. Buli rak kaji itu dok. Baca itu ya nama urut itu. Hah? Anjing kaji itu anjing orang urut itu. Am kaji itu aku yang mana? Kaji hoja tiko tu bangun kita aku enten biar disaram masalah tanah. Hah? Kalau gua amia sekali ini masalah tanah kaci. Tadi dah izin kam, tadi dah iya nuara. Ninta hoja tiko tu bangkor gak lagi kamu kian tanah kaci. Kunduri. Ninta anca kaji inter. Jangan cik ini asal kerja, jadi saya asal kerja. Ama cina am ten. Cakarai kaji ten. Cikian am ten cakarai kaji ya? Hah? Baik setahu saya itu cakarai kaji ya? Am kam sumjau tanah. Ale kolej le kunket main tu pura am kerap cabar gak ya na. Ina lagi korek dem saya ni anak kacih. Ina lagi pada wajil di macam itu. Hah? En biar isara asalam menteng kulit me korek doh. Doh anjay uga asalam. Doh, kunduri. Hah? Ilkram mau dia. Dah, macam mobile tu punya. Udah, eh, sekarang jaga ranen mobile tu. Kum sampai tanah mobile. Ia tu kau yang kata betul turkan mobile. Mobile kiringnya untuk kacih. Korek tanah menteng mobile kiringnya dan biar isara asalam tanah. Gapai itu uang tak kumpul kat tamia. Gapai ni kau kasih macam tamia. Ia tak indah. Kakak lah ujung itu nak kijiming toran king tamia. Mado itu ni mimi. Ia mimi king tamia itu nak toran. Cikin mimi king tamia. Nah, nampak uang kau kumpul tamia. Gapai kamu senor gamai kat dia. Kau nak tamia ni? Tapi kau nak lempok kau nak kena? Alam kakak lah ya, babu. Bokor yo kaku ayam ni ina. Jika kamu kakak lah ya, ma. Ini budak dunia ni. Biar salah dengan nama kita dengan kakak lah ya. Alam kakak lah itu jaya. Sumjau ya, ini mana ina ke orang pernah kita nampak ini mana kalau ada kurki yang tenang ada ini kita sumjau ya, ayam sumjau ya, ayam mana sumjau tu dia. Kalau ngatu senggol ko ayam leher. Nak dia, emek nak kacik, kuduri. Umi, cakap ayam. Nak kacik dengan apa kamu ayam kedal? Kacik tenggelam. Bintang tak tahu ini tak tahu cili bintang. Ia ujung. Mari kita sumjau ini. Jangan pernah ini kacik yang tenang patung putri. Kalau bangun entai bantere. Alam jaga ku ayam tamrio kamu ayam ni anak tu bau bumi rumer tu bumi nyata kianya sudah kacikinya. Alam mana? Alam rakyat. An men lidah, an jatuh kan an ini undin kui kan an di lirik men. Ente na an biar ini ngajar kata iya kacil. Iya aduh aku juri-juri terang paralatan ku aduh. Ente menjaga kiki mai, biar menjaga kiki amu. Juri-juri kacil. Nenin ta nen, ye konda kore di kana ada payu di tani jaga tana an chicken kari ko dan jujur di kana kuar tani. Mungkin di kani itu mai kam nam kiki te kacil an patane upian di kani nam kiki. En engineer kan likan korio nangku mando ni minem parao kan ete. Cikena, mende kan iye kan ente, ti lingke kan ente, apa kau jadi kebakan anda jadi kuah? Kage ni do en juli juli kan ni do nikah kan ado. Juli juli, ek capan kan, emi jangan pada tak kau lele on riaya tamhong. Kage ya na, atau papu alam kakalai me. Kakalai kan? Atu sayu. Aja, kenapa? Limin lo kan ente cikena kakalai ya? Ina kita hatu sayu ko ayam ya. Hatu sayu ko. Ini paling macam macam tu ni kalau tingkat je, atau saya hobi yang kaji jadi. Paling tu sumjai mana? Iya, sumjai itu ni main ada tu halaman ingkar tu. Ni puja main ke karuba? Puja main tu juri tu karuba kena? Iya. Halam
Kurana kajim tentem ayam kita cikal. Kain kajim lo kama ayam ya. Tuh mending tar. Alam senang mana tu sumja. Dah ajuk tak nyaku mah main tu betem lo. Dah nyaku mah ala kan ni. Alam ni lah. Kami ini salah. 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 Kami ini salah
Ayo, dong, diinggulung, nunggu.